钱。跳舞，开门，不对，关我的门。脚忘记给他。ini bergeran Kelvin。上天，买，射电板，四点半。射电板。老虎背起杯背子，着礼物，礼物，礼物，哭 ，OK 啊，哭，哭，踢足球，笑，水果，水果。水果，能，能，ada dua ya,能，能，买，开门，开门，kai ada satu, kai men. Oke, sisi Kevin berikutnya Davi ya. Kita shuffle dulu. Oke, Davi ya. Tengok-tengok ya. Jam. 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 Setian pan. Ku. Keha. Ku. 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 Sang tian. Di chu chiu. Li wu. Li wu. Li wu. Nan. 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 Lao hu bei zhe. Lao hu bei zhe. Lao hu ada tiga semua ya. Lao hu bei zhe. Gua men. Quan pakaian. Quan men. Quan men. Jiao. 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 Tai men. Mai. Diao wu. Zui guo. Zui guo. Zui guo. Mai. Mai, okay.